Siap. Gerak. Hadap kanan. Gerak. Hadap kiri. Gerak. Istirahat di tempat. Gerak. Siap. Gerak. Hadap serong kanan. Gerak. Hadap serong kiri. Gerak. Hormat. Gerak. Tegak. Gerak. Balik kanan. Gerak. Balik kanan. Gerak. Jalan di tempat. Gerak. Berhenti. Gerak. Maju. Jalan. Berhenti. Gerak. Langkah tegap maju. Jalan. Berhenti. Gerak. 3 langkah ke depan. Jalan. 3 langkah ke belakang. Jalan. 3 langkah ke kanan. Jalan. 3 langkah ke kiri. Jalan.